Hai adik-adik, selamat datang ke channel Si Gululu. Hai adik-adik, kita jumpa lagi dalam video ini. Dan dalam video ini adik-adik akan belajar topik dalam unit 6 yaitu jisim. Dan adik-adik akan mengenali unit gram dan kilogram. Adik-adik juga boleh rujuk buku teks muka surat 61 dan 62. Jom kita mulai. Adik-adik, unit bagi jisim ialah kilogram dan gram. Apa dia? Kilogram dan gram. Jisim dalam unit kilogram lebih berat daripada gram. Cikgu bagi contoh sini. 1 kilogram dan 1 gram, yang manakah lebih berat? Ya adik bijak. 1 kilogram itu lebih berat daripada 1 gram. Jom kita baca perbualan ini. Ini ialah situasi dalam satu kedai runcit. Jisim susu tepung ini 1 kilogram, kata Ahmad. Roti ini jisimnya 400 gram, kata Siti. Adik-adik, bagaimanakah kita menulis 1 kilogram ini dengan menggunakan simbol yang betul dan juga 400 gram dengan menggunakan simbol yang betul? Jom kita tengok video seterusnya. Simbol gram ialah G. Simbol gram ialah G. Manakala simbol kilogram ialah kg. Simbol kilogram ialah kg. 400 gram ditulis 400 g. 1 kilogram ditulis 1 kg. Dan sekarang ini, jom kita lihat contoh ini. Coba adik-adik tuliskan jisim objek dengan menggunakan simbol yang betul. Tadi kita sudah pun belajar simbol jisim ada dua, yaitu G dan KG. Kita lihat contoh ini. Kita ada biskut dalam balang kaca dan ditulis sini. Jisimnya ialah 450 gram. Jadi bagaimanakah kita menulis 450 gram ini dengan menggunakan simbol? 450 gram ditulis 450 g. Seterusnya, kita lihat pula coklat nih. Wah, sedapnya coklat nih. Coklat nih jisimnya ialah 120 gram. 120 gram ditulis bagaimana adik-adik? Betul, 120 g. Kita lihat pula contoh ini. Jisimnya ialah 3 kilogram. 3 kilogram ditulis bagaimana tuh? Betul, 3 kg. Ingat, kilogram simbolnya ialah kg. Sekarang ini kita belajar pula mengenal pasti senggatan dalam mesin penimbang. Namun sebelum itu, apakah yang dimaksudkan dengan senggatan? Senggatan ialah tanda yang menunjukkan tingkatan sukatan. Bagaimana nih? Oke, jom Cikgu Lulu bagi tahu sini. Kita lihat gambar aja yang pertama. Ini ialah mesin penimbang. Dan kita lihat sini.
ditulis sini G. Bermaksud mesin penimbang ini bacaannya ialah dalam unit gram. Kita lihat sini. Ada garis-garis. Dan ada nombor. Ini sifar 50, 100, 150 dan seterusnya. Jom kita lihat yang dibesarkan sini. Ada sifar dan 50. Senggatan bermaksud garisan hitam ni. Tanda tingkatan sukata dari sifar pergi ke satu garisan atau satu senggatan, dia ialah 50. Dan seterusnya, senggatan yang seterusnya ialah 100. Bermaksud setiap senggatan ialah 50 gram. Okey? Cikgu harap adik-adik boleh faham. Seterusnya, kita lihat pula mesin penimbang ini. Pertama sekali kita lihat unit yang diberikan pada mesin penimbang. Unit yang diberikan ialah G, yaitu gram. Dan setiap senggatan, tengok nih, senggatan pertama nih ialah sifar, senggatan kedua ialah 100, senggatan ketiga nih ialah 200. Jadi setiap senggatan ini 100 gram. Kita lihat pula contoh ini. Unit yang diberikan ialah G. Dan setiap senggatan itu dia ialah 100, 200, 300, 400. Jadi adik-adik, berapakah senggatan bagi mesin penimbang ini? Setiap senggatan ialah 100 G. Itulah sebabnya dia akan meningkat sebanyak 100-100. 100, 200, 300, 400 dan seterusnya. Kita lihat pula mesin penimbang ini. Unit yang diberikan ialah kg. Dan setiap senggatan nih, tengok nih, sifar 1, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya. Jadi, adik-adik, berapakah senggatan bagi mesin penimbang ini? Setiap senggatan ialah 1 kg. Dari sifar ke 1 ini bernilai 1. Jadi dia akan bertambah sebanyak 1 kilogram. Baik, kita sudah pun belajar mengenai senggatan tadi. Sekarang ini, jom kita jawab soalan-soalan ini. Oke? Nyatakan unit jisim yang sesuai. G atau kg? Cikgu sudah beritahu awal-awal dalam video ini. G dan kg, yang manakah lebih berat? Manakah unit jisim yang lebih berat? Ya, betul. Kg lebih berat. Jadi kita lihat. E ini ialah durian. Jadi adik rasa-rasa sebiji durian tuh berat atau tidak? Jadi apa unit yang sesuai nih untuk durian ini? Diberi jisim di sini yaitu 2 dan unit yang sesuai ialah kg. Kita lihat pula B. Ini ialah lobak. Jadi berapakah jisim lobak ini adik-adik? 300 apa nih? G atau kg? Ya betul, 300 G. Karena lobak ini ringan. Bagaimana pula dengan C? Ini ialah kek cawan ataupun cupcake. Diberi sini jisimnya 60, tetapi apakah unit jisim yang sesuai nih adik-adik? Betul. Unit yang sesuai ialah G. Oke, sekarang nih
tulis simbol bagi unit jisim di bawah. E ialah 100 gram. Jadi bagaimana kita menulis 100 gram ini dengan menggunakan simbol? Yes, 100 gram ditulis sebagai 100 G. Kita lihat pula soalan B, 700 gram. Ya, betul, 700 G. Kita lihat pula C, 3 kilogram. Tepat sekali, 3 kg. Jadi adik-adik, ini sahaja untuk kali ini. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Cikgu ucapkan terima kasih. Thank you, Ponsiko, dan bye.